Hai, bertemu kita di video kali ini. Tajuk untuk video kali ini adalah pecahan bentuk termudah khas untuk pelajar tahun 3. Apakah fokus pelajaran untuk video pada kali ini? Fokusnya ialah menukar pecahan wajar kepada bentuk termudah. Baik, sebelum itu, kita fahami apakah makna pecahan bentuk termudah. Pecahan bentuk termudah membawa makna pecahan yang mempunyai sebutan terendah, okay, ataupun sebutan yang paling kecil. Bagaimana mencari pecahan bentuk termudah? Cara pertama, menggunakan kaedah sifir. Cara kedua, menggunakan operasi bahagi. Cara ketiga, menggunakan kaedah pemansuhan. Dan cara yang keempat adalah menggunakan kotak ajaib ataupun petak sifir. Baik, kita pergi kepada pecahan bentuk termudah. Apakah ciri-ciri pecahan bentuk termudah? Okay, ciri-ciri istimewanya adalah yang pertama, pengangkanya nombor satu. Okay, pengangka adalah nombor yang berada di bahagian atas. Okay. Kemudian ciri kedua, pengangka dan penyebutnya nombor yang berturutan. Contohnya, 6/7, 9/10. Okay. Dan selain daripada dua ciri ini, okay, kita perlu siasat adakah pecahan itu dalam bentuk termudah ataupun tidak. Cara untuk kita menukar pecahan dalam bentuk termudah. Cara yang pertama, kita menggunakan kaedah sifir. Soalan, nyatakan dalam bentuk termudah bagi pecahan 3/9. Jadi untuk kaedah sifir, kita perlu mencari pasangan bagi nombor yang apabila didarabkan akan menghasilkan jawapan 3 dan pasangan nombor apabila didarabkan akan menghasilkan jawapan 9. Seperti contoh ini. 1 darab 3, kita akan dapat jawapan 3. Dan untuk 9, 3 darab 3. Kemudian, kita buat pemansuhan. Ada nombor 3 berada di bahagian atas dan di bahagian bawah. Kemudian, jawapan yang tinggal adalah 1/3. Jadi, pecahan bentuk termudah bagi 3/9 adalah 1/3. Kita teruskan dengan cara kedua, menggunakan operasi bahagi. Bagi pecahan 2/8. Apa yang perlu kita lakukan adalah kita cari sifir yang mempunyai dua nombor ini, iaitu 2 dan 8 berada dalam sifir 2. Jadi, kita buat operasi bahagi. 2/2 dan untuk 8 juga sama, 8/2. Untuk operasi bahagi, pastikan pengangka dan penyebut kita bahagikan dengan nombor yang sama. Selepas itu, kita akan dapat jawapan 2/2 bersamaan dengan 1. 8/2, jawapannya adalah 4. Jadi, 2/8, pecahan bentuk termudahnya adalah 1/4. Untuk cara yang ketiga, kita menggunakan kaedah pemansuhan bagi soalan 4/6. Baik. Untuk menggunakan kaedah pemansuhan, kita perlu menggunakan sifir seperti yang dipamerkan. Kita perlu mencari dalam satu sifir perlu ada nombor 4 dan nombor 6. Setelah diteliti, nampak dalam sifir 2 ada nombor 4 dan ada nombor 6. Jadi, cuba perhatikan nombor 4 berada di tempat yang kedua, manakala nombor 6 berada di tempat yang ketiga. Jadi, kita buat kaedah pemansuhan. Jawapan yang kita akan perolehi adalah 2/3.
Seterusnya, untuk cara yang keempat adalah kotak ajaib ataupun kita menggunakan petak sifir. Soalan 4/10. Kita perlu tukarkan 4/10 kepada bentuk pecahan bentuk termudah dengan menggunakan kotak ajaib ataupun petak sifir seperti ini. Okey, kita perlu mencari nombor 4 dan nombor 10 di dalam satu sifir. Boleh kita perhatikan di sini, okey, nombor 4 berada dalam sifir 2 dan nombor 10 juga berada dalam sifir 2. Jadi, kita terus tukarkan. Kalau perhati di sini, 4 berada di tempat yang kedua, 10 berada di tempat yang kelima. Jadi, dengan menggunakan kotak ajaib ataupun petak sifir, kita boleh terus memperolehi jawapan pecahan termudah. Jadi, pecahan termudah bagi 4/10 dengan merujuk petak sifir, jawapannya adalah 2/5. Harapan saya agar anda semua boleh memahami empat cara bagaimana untuk kita menukarkan pecahan kepada bentuk termudah. Baiklah, seterusnya kita sampai ke bahagian latih tubi untuk pecahan bentuk termudah. Saksikan soalan yang pertama. Cari pecahan bentuk termudah bagi pecahan berikut. Baiklah, pada raja, nilai bagi pecahan adalah 2/6. Cara untuk mencari pecahan bentuk termudah bagi 2/6 kali ini, saya menggunakan kaedah sifir di mana saya perlu mencari pasangan dua nombor apabila didarabkan akan menghasilkan jawapannya 2 dan juga 6. Baiklah, untuk nombor 2, kita akan perolehi 1 darab 2 akan terhasil jawapan 2 dan untuk 6, 3 darab 2. Apabila kita telah senaraikan sifir, barulah kita boleh kenal pasti di mana di bahagian atas pengangka dan di bahagian bawah penyebut mempunyai nombor yang sama, iaitu nombor 2. Jadi kita boleh masukkan nombor 2 di atas dan nombor 2 di bawah, maka terhasillah jawapan 1/3. Jadi pecahan termudah bagi 2/6 adalah bersamaan dengan 1/3. Seterusnya, untuk soalan yang kedua. Cari pecahan bentuk termudah bagi pecahan ini. Baiklah, nilai pecahan seperti rajah yang tunjukkan adalah 5/10. Baiklah, pada kali ini kita menggunakan kaedah bahagi. Untuk menggunakan kaedah bahagi, kita perlu kenal pasti nombor 5 dan nombor 10 sifir yang mempunyai kedua-dua nombor ini. Ya, sudah pasti nombor 5 dan nombor 10 berada dalam sifir 5. Jadi, kita bahagikan dengan 5. Perlu diingat untuk pecahan, apabila pengangka kita bahagikan dengan 5, penyebut juga perlulah kita bahagikan dengan 5. Jadi, 5 bahagi 5, jawapan kita akan perolehi adalah 1 dan 10 bahagi 5 bersamaan dengan 2. Jadi, pecahan termudah bagi 5/10 adalah bersamaan dengan 1/2. Baiklah, seterusnya, soalan yang ketiga. Cari pecahan bentuk termudah bagi pecahan berikut. 12/20. Tetapi, pada kali ini, kita mencari bentuk termudah menggunakan petak sifir. Untuk menggunakan kaedah petak sifir bagi mencari bentuk termudah untuk pecahan 12/20 ni, kita perlu kenal pasti sifir yang mengandungi nombor 12 dan 20. Berpandukan pada petak sifir, kita perhatikan nombor 12 berada di sifir yang keempat, sifir 4, dan juga nombor 20 juga berada pada sifir 4. Setelah kita kenal pasti sifir yang mengandungi kedua-dua nombor ini,
Cuba lihat pada penghujung sifir itu. 12 berada di kedudukan yang ketiga, manakala nombor 20 berada di kedudukan yang kelima. Dan berpandukan carian ini, kita boleh ungkapkan di mana pecahan 12/20 bentuk termudahnya adalah 3/5. Baiklah, harapan saya agar semua para penonton di luar sana memahami bagaimana mencari pecahan bentuk termudah menggunakan kaedah-kaedah yang terdapat dalam video. InsyaAllah kita akan berjumpa di lain masa dan di lain ketika. Berjumpa kita sekali lagi di channel Cikgu Anita. Jangan lupa tekan butang subscribe sebagai tanda sokongan kepada saya. Jumpa pada video akan datang. Bye!